Lagu. Ha, pandangan anda. Okeylah, tapi kalau kita bagi muka sangat ada nak lemak ke budak-budak ni? Kena abang-abang perlu bagi salam. Okey. Saya sekali terpaksa tegas sikitlah. Bila jumpa saya buat eye contact walaupun saya pakai spek hitam. Nampak apa sama-sama nampak. Okeylah, PC bagus. Sangat penyayang. Itu disiplin yang kita protokol. No comment. Dia ada pandu. Saya tak suka bila awak tangkap gambar saya. Saya rasa awak paparazzi lah. Macam mana ni?